Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini, info penting bantuan kerajaan daripada Salam Kerjaya, BPR tambahan Pemerkasa Plus, semakan status dan tarik pembayaran. Berita bertarik 3 Oktober 2021, BPR tambahan Pemerkasa Plus, semakan status dan tarik pembayaran. Umum mengetahui bahwa pihak kerajaan akan memberikan BPR tambahan kepada golongan isi rumah dan individu yang layak melalui program strategik memperkasa rakyat dan ekonomi tambahan ataupun Pemerkasa Plus. Untuk makluman, bagi mereka yang telah lulus rayuan pembayaran telah bermula sejak 28 September lagi, bagi pemegang akaun BSN manakala untuk bank-bank lain, pembayaran akan bermula pada 4 Oktober 2021. Bekas Perdana Menteri Malaysia iaitu Tan Sri Muhyiddin Yassin pada 31 Mei yang lalu telah pun mengumumkan bantuan terbaru kepada rakyat melalui iaitu Pemerkasa Plus untuk membantu mereka yang terjejas akibat pelaksanaan PKP 3.0. Melalui Pemerkasa Plus terdapat 3 matlamat utama yang ditumpukan, iaitu yang pertama, mempertingkatkan kapasiti kesihatan awam, yang kedua, meneruskan agenda prihatin rakyat, yang ketiga, menyokong kelangsungan perniagaan. Dan di dalam matlamat kedua, iaitu meneruskan agenda prihatin rakyat, pihak kerajaan telah bersetuju untuk memberikan BPR tambahan kepada golongan isi rumah dan individu yang layak. Pemerkasa Plus, program strategik memperkasa rakyat dan ekonomi tambahan, RM40 bilion, 3 matlamat utama, dan 12 inisiatif. Jumlah bayaran BPR tambahan berikut adalah merupakan jumlah bayaran tambahan yang telah diumumkan. Bagi isi rumah berpendapatan di bawah 2.500, jumlah tambahan adalah RM500. Bagi isi rumah berpendapatan 2.500 sehingga RM5.000, jumlah tambahan adalah RM300, manakala bujang adalah RM100. Untuk makluman Anda, bayaran ini adalah merupakan bayaran tambahan sebanyak 2.4 bilion kepada fasa bayaran terakhir BPR fasa ketiga pada bulan September lalu. Tarik pembayaran, untuk pengetahuan Anda, bayaran mengikut amount setiap kategori telah dikreditkan ke akaun penerima pada 29 Jun 2021. Bayaran ini adalah bayaran tambahan daripada keseluruhan bayaran berfasa yang ketika ini masih berlangsung. Bagi para penerima yang lulus rayuan BPR, bayaran akan mula dibuat bermula pada 28 September bagi mereka yang mempunyai akaun bank BSN dan 4 Oktober 2021 bagi bank-bank lain. Bagi penerima yang lulus rayuan namun gagal kredit, pemberian secara tunai juga akan bermula pada 4 Oktober 2021. Berikut adalah merupakan cara untuk melakukan semakan status kelulusan dan maklumat pembayaran bagi BPR tambahan. Log masuk ke laman web resmi BPR di https://www.bpr.com.my.